Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Soalan SPM 2023 bulatan. Raja menunjukkan satu bentuk dihasilkan daripada gabungan 4 sektor dan sebuah segi empat sama ABCD. Subhanallah, banyak sangat pertindihan. Soalan macam ni biasanya cikgu akan buat kemudian masa peperiksaan kerana pertindihan memakan masa. ABCD masing-masing merupakan pusat bagi sektor BAD, BAD sektor sebelah kiri, B pusat PBQ, PBQ sektornya berada di sebelah atas, C adalah pusat BCD, BCD, D pusat kepada PDQ, PDQ sektor sebelah bawah. Okey, diberi bahawa AB ialah 5. Oleh kerana segi empat sama, semua ni 5. Panjang garis lurus PQ yang melalui titik A dan C ialah 23 cm. Cari sudut PBQ, PBQ merujuk kepada sektor sebelah atas. Tips exam. Jika hadapi kesulitan dalam aspek ukuran, cuba sedaya upaya untuk mencari satu segitiga sudut tegak. Segitiga sudut tegak boleh nanti pakai trigonometri ataupun teorem. Dekat mana segitiga dalam lukisan ini? Dekat sini kita bukan? Dekat sini kita bukan? Dekat sini kita bukan? Dekat sini bukan? Dekat sini bukan? Bukan, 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 bukan. Dalam bulatan, kita ada satu segitiga sama kaki. Kalau kita sambungkan garisan ke bawah, kita dapat pisahkan kepada dua segitiga 90 darjah. Bentuk ini zahir dekat dalam bentuk di atas. Nampak? Ini adalah sektor bulatan. Segitiga terletak di sebelah ini sama kaki jejarinya. Maka kita boleh belah tengah. Dan ini adalah sebuah segitiga sudut tegak. Sudut yang diminta ialah di sini. Untuk dapatkan sudut tersebut, kita pecahkan lukisan kepada satu segitiga sebelah. Panjang di atas 23 bahagi 2, 11.5. Panjang sisi ini terletaknya dekat sini. Untuk dapat panjang purple, segi 4 ABCD dengan panjang sisi 5 di belah tengah. Sini 90 darjah. Dapatkan panjang ini guna teorem Pythagoras. 5 kuasa 2, 5 kuasa 2 dapat punca kuasa 50. Kita nak bahagian tengah ke bawah sahaja. Jadi set 50 bahagi 2. 3.5355. Sudut theta boleh dapat menggunakan tangent. Tangent theta opposite per adjacent. Anti-tangent jawapan di atas dapat 72.91. Jangan lupa untuk darab 2 kerana kita nak kiri dan kanan. 145.82. Soalan minta dalam radian, jadi jawapan darab dengan pi per 180. 2.55. Setelah dibundar kepada 2 tempat perpuluhan. Siap. Seterusnya, cari perimeter luar kat sebelah sini yang nanti kena darab 2. Maklumat setakat ini ialah sudutnya 145.82 ataupun 2.55. radian. Kita tak tahu jejarinya. Lagi sekali, rujuk segitiga sudut tegak daripada sini ke sini. Panjang 11.5 dan sisi di sini 3.5355. Kita boleh dapatkan panjang hipotenus menggunakan teorem, iaitu 12.03 cm. Cikgu tulis ini sebagai jejari paling besar dalam bulatan. Maka formula SJ theta 12.03 darab 2.55 darab 2 juga kerana kita ingin panjang sebelah sini sekali, dan dapatlah jawapan 61.353 cm. Alhamdulillah. Cari luas dalam sentimeter persegi bagi kawasan belurit pada pendapat cikgu adalah yang paling mencabar kerana kita perlu telitikan bentuk-bentuk geometri yang wujud terlebih dahulu sebelum menambah nolak antara bentuk geometri tersebut. Untuk memudahkan urusan, cikgu membelahkan lukisan kepada dua. Kita fokus hanya kepada sebelah atas, nanti kita darab dua apabila sudah pun dapat kawasan lorekan ini. Bentuk geometri yang kita akan telitikan ialah... Yang pertama, sektor terbesar sekali, diikuti segitiga sama kaki, diikuti dua sektor bulatan, diikuti sebuah segitiga. Cikgu lengkapkan semua ukuran berdasarkan pengiraan daripada soalan sebelum. Sektor di sebelah kiri kita ada 90 darjah, bermaksud total di sebelah kanan 270. Kita nak separuh saja, jadi bahagi 2, 270, kita dapat 135. Selesai. Cari luas setiap satu. 1 per 2, J kuasa 2 theta, 1 per 2, 12.03 kuasa 2, 2.55, 184.52. Segitiga, 1 per 2, AB sin C, 1 per 2, 12.03. Oleh kerana sama kiri dan kanan, kita kuasa 2, sin 145.82, 40.65. 2 sektor, 2 kali 1 per 2, J kuasa 2 theta. Theta nak dalam radian, kita boleh buat dalam jalan kira. 1 per 2, jejari 5 kuasa 2, darab dengan 135, darab pi per 180. 58.91, sebuah segitiga. 1 per 2, panjang kali lebar, 12.5. Kembali kepada gambaran besar. Luas sektor yang besar tolak segitiga, kita akan dapat separuh di atas. Tolak dengan dua sektor ini, maka kita akan dapat bentuk seperti ini. Tolak dengan sebuah segitiga, dapatlah yang mana kita boleh darab 2 untuk dapat seluruh jawapan. Maka tolak, tolak, tolak semuanya, darab 2. Dapatlah jawapan akhir 144.91 cm kuasa 2. Alhamdulillah. Sekian, terima kasih. Sertai kelas online Cikgu Hassan Matematik dan juga kelas AdMaths. Nota for AdMaths. Nota for Maths. Buku latihan praktis cemerlang boleh contact Cikgu Hassan. Cikgu Hassan.